Baik, boleh saya kongsikan bagaimana boleh berminat untuk menjadi seorang sukarelawan di pusat pemberian vaksin? Okey, kalau nak katakan sukarelawan ni sebenarnya sebelum pandemik ni lagi memang dah ada cita-cita nak berkecimpung dalam kegiatan sukarelawan ni. Cuma kali ini nampak peluang tercerah sebabkan aktiviti-aktiviti pemberian vaksin ni lah. Ada mesej daripada kawan-kawan dalam grup, ada pihak daripada KBS tengah mencari sukarelawan. Start dari situ lah, terus bagi nama, terus dapat tempat dan terus bertugas. Sebenarnya apakah rutin ataupun tugas-tugasan yang perlu dilakukan sebagai sukarelawan dekat pusat pemberian vaksin ni? Bagi contoh macam kami ni, MyVac, sukarelawan MyVac bernaung bawah KBS. Kami ditugaskan untuk jaga stesen 1 dan stesen 2, iaitu satu of course untuk check suhu dan juga check appointment vaksin yang datang. Tapi untuk saya lebih kepada pendaftaran dan juga kemaskini maklumat untuk vaksin yang datang lah. Pengalaman yang berat tu boleh dikatakan ada juga dari segi melayan kena vaksin inilah. Sebagai contoh, seorang ni datang dengan teman kan mak, tapi dia tak dapat appointment lagi, so dia berkeras untuk nak dapatkan vaksin sekali. Ada satu ketika tu tempoh untuk warga mas, jadi ramai warga mas yang datang yang dengan berkursi roda, mai sejahtera pun tak ada. So benda-benda macam tu lah kadang-kadang yang boleh dikatakan cabaran jugalah. Jadi kerja kami lebih kepada membantu dan kalau boleh memudahkan proses vaksin ini datang untuk ambil vaksin lah. Risiko kami di sini tak sehebat risiko di pusat-pusat kuarantin, di CAC ataupun di hospital. Tetapi penyelaras kat sini pun tak abaikanlah aspek-aspek SOP, aspek-aspek keselamatan. Sebagai contohnya, kami di sini kebanyakan diwajibkan untuk pakai dua lapisan face mask. Cek suhu, kami diwajibkan untuk daftar, check-in MySejahtera. Jadi SOP semua pun tak ditinggalkanlah di sini. Baik, boleh saya kongsikan apakah harapan dan juga saranan saya yang mungkin boleh dikongsikan kepada penonton kita di luar sana mengenai kepentingan tugas sebagai seorang sukarelawan dan juga pentingnya mengambil vaksin? Kalau pada sesiapa yang ada masa terluang, yang ada keupayaan, boleh cebukan diri dalam aktiviti sukarelawan ini. Sebagai contoh di sini, di IDCC saja, saya boleh nampak golongan daripada budak baru habis SPM sampailah ke profesional dan CEO company yang boleh dikatakan turut sama tanpa mengira penat lelah, tak kira wang ringgit, semua sama-sama membantu dalam aktiviti sukarelawan ni. Sama-sama kita terus sahut seruan kerajaan untuk herd immunity, untuk kita capai herd immunity, dan kalau boleh kita nak habiskanlah pandemik ni secepat mungkin.